Assalamualaikum guys, hi dan welcome back to Awish Official. Oh, that's hot, that's hot. So hari ni kita orang akan cuba 5 jenis air daripada bermacam-macam jenama. Okay, first kita ada teh tarik ori. Okay, teh tarik ori original daripada FNN. Dan yang kedua kita orang dalam pinkish lah, ice ice tea lemon, ice tea lemon. Senanglah, ice lemon tea daripada okay. Yos. Yos ke apa ni? Ah, lantak ah. Yos. Ni okay. Ada next. Sunquit. Sunquit belakang. Dan yang keempat kita orang ada apple pomegranate tea daripada FNN season FNN. Okay. Okay, next. Teh lemon ice. Ice lemon tea juga sama dengan yang yo tadi ni. Tapi ni lain lah daripada ni. Ini daripada season FNN. Ha, semua kita orang ada lemon. Season, okay? Season, semua season. So, let's start. Kita rasa. Okay, kita akan cuba teh tarik dulu. Di first of all, di. Tak tepi. Okay, jom rasa. So ni, airkan ni. Warna dia boleh kan tengok kan? Okay, rasa airi. Wow. Nice. Rasa dia pekat jugalah. Susu dia tu rasa. Memang susu dia pekat. Rasa gila. Eh, genius ni. Okay, saya dalam saya bagi 3/5. 3/5. Erish? 5/5. Sedap sangat, saya suka lah. So, sekarang kita orang akan cuba taste ice limau. Ice lemon tea. Cik bau. Bau dia sedap juga, bau dia. Bau macam bunga-bunga pun ada. Lemon. Pahit ni. Boleh lah, manis. Dia pun manis juga. Dia memang rasa lah ais lemon tea dia tu tak ada rasa lain-lain daripada ais lemon tea. So, saya bagi 4/5. 3.5. Yang kedua, kita orang akan cuba Sunquit. Pekat. Bodoh member. Manisnya. Bodoh member Orin. Dan tak ada letak Orin ni. Rasa ni strawberry guys. Rasa ni rasa macam kalau pergi rayun morang ke, orang akan buat air limau kan. Okay, macam ni lah. Tapi dia kalau tambah ais, mungkin kita akan rasa ais tu macam kurangkan rasa orange tu. Tapi yang ni memang ada rasa orange lah. Betul. Orange dia pekat. Betul, genius. Yang kedua kita akan rasa epala. Okay, kita ada apple pomegranate. Dah tak cakap dah tadi. Pomegranate tea. Kita akan rasa, okay? Dikit kita tadah! Kan, botol teh tak. Eh, apalah dia orang buat dalam ni. Eh, tumpah tu. Ya. Wow, wow. Oh, genius tu. Okay guys, bersambung kembali. Maaf atas segala yang terjadi. Joker lah. Okay, jom kita rasa, okay? Okay, jom. Ui, bau dia memang bau manis-manis begitu. Boleh rasa strawberry. Ni mana strawberry dalam ni? Yee. Sedap. Sedap. Dalam ni ada apple dengan apa ni? Buah delima. Rasa dia tawar lah sikit. Tawar sikit. Apa dia buat? Tawar sikit. Okay, rasa dia macam tawar. Saya bagi 2.5. You bagi berapa? 0.5.
Kita akan cuba. Take 5 ais. Teh lima ais. Ini ramai orang jual kat pasar malam. Saja. Teh limon ais. Lemon ais. Sama je nama dengan ini. It's just flavor lain. Lain. Warna dia sama je macam bon tadi. Sebab dia teh kan. Titi. Okay. So, kita akan cuba. Bau dulu. Kalau makanan air buku bau eh. Masam ah. Ni rasa ni masam sikit kan daripada yang ni. Beza ni dengan yang ni. Yang ni rasa dia macam manis. Tapi yang ni rasa macam masam. Itulah beza dia. Sama je guys. Okay guys. Sampai sini je lah video kita orang pada hari ini. Like, comment. Jangan lupa tekan button like, share, subscribe di bawah. Jangan lupa ding. Ding. Tekan button loceng di bawah. Nanti selalu masa kita hantar ting ting untuk dapat notification daripada kita orang kalau kita orang hantar video baru. So, okay. Bye. So, jumpa di video akan datang. Bye. Bye.